aplikasi B1 di Apple Store atau Play Store. Kemudian, klik di bahagian Activate SIM. Seterusnya, pilih bahagian Register New Number. Sila dapatkan QR Code anda daripada ejen B1. Setelah menerima QR Code, anda boleh imbas atau pilih dari galeri simpanan. Kemudian, imbas barcode di bahagian hadapan SIM card. Lampirkan IC depan dan belakang anda mengikut langkah yang diberikan. Seterusnya, anda boleh melakukan proses imbas muka. Sila semak butiran maklumat anda. Tahniah, pendaftaran anda telah berjaya. Kemudian, anda hanya perlu mengisi nombor B1. Anda hanya perlu menunggu notifikasi SMS untuk kata laluan buat log masuk ke aplikasi B1.